perkara ini pun telah disebut oleh Tan Sri Mahyudin Yassin di dalam Perhimpunan Agung UMNO yang terbaru pada tahun lepas, di mana dia telah menyebut bahawa PAS bukan lagi musuh utama UMNO. Ya, di dalam ucapan beliau, beliau sendiri telah menjelaskan, dan ini menggambarkan ataupun mencerminkan strategi yang baru yang ada pada UMNO untuk nak tarik PAS keluar daripada Pakatan Rakyat dan memecahkan Pakatan Rakyat, ya. Dan setelah sekiranya ianya berjaya, saya yakin bahawa PAS itu sendiri akan dicampak keluar oleh UMNO, ya. Ianya hanya satu strategi untuk nak tarik perhatian PAS untuk bersama, yang mana kaedah itu dilaksanakan melalui pengisytiharan bahawa mereka tidak lagi menolak ataupun menentang cadangan PAS untuk melaksanakan hudud dan kaun jenayah syariah untuk negeri Kelantan, ya. Tetapi berdasarkan kepada apa yang diamalkan dan apa yang dilakukan berbanding dengan apa yang dikatakan, amat jelaslah bahawa ada percanggahan, dan atas sebab itu kita kena, PAS kena berhati-hatilah dalam persoalan ini, dan kita berhak untuk merasa curiga, ya, dan berwaspada.